Sertai kami di One Astro Fan Fest, acara epik yang menampilkan bintang terkenal Korea, Yeo Jin-goo. Barisan selebriti tempatan dari Project Exit, KH Kapla High Council, Rahsiamu Selamat Denganku, Kelas Tahanan Cikgu Hiragi, dan banyak lagi. Nikmati tarian K-pop istimewa Go Shuen dan peluang memenangi sesi foto berkumpulan dengan Astro Rewards. Jumpa anda di One Astro Fan Fest, Sunway Pyramid.